Hari ini ialah hari pertama Hari Raya Aidilfitri. Ali bangun awal pagi dan segera ke masjid bersama dengan keluarganya untuk menunaikan sembahyang Hari Raya Aidilfitri. Selepas itu, mereka menziarahi pusara ahli keluarga mereka. Apabila pulang ke rumah, Ali dan adiknya bermaaf-maafan dengan ibu bapa dan ahli keluarga mereka. Pada waktu petang, Ali sekeluarga mengadakan rumah terbuka. Mereka menjemput kawan-kawan datang ke rumah. Mereka berbual-bual sambil menikmati juadah raya yang telah disediakan. Sambutan Hari Raya Aidilfitri bukan sahaja dapat mengeratkan hubungan dengan ahli keluarga tetapi juga dapat memupuk semangat muhibah dengan kawan-kawan. Marilah kita menyambut Hari Raya Aidilfitri bersama-sama. SMM Education Group mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua.